Cara siang ikan. Parang sisa nunian ini lan. Cara siang ikan mesti duduk mencangkung. Mesti bangkang-bangkang. Nah, ada di sini nang sedikit yang besar. Batu. Hari ini kita buat ikan bakar. Tunggu, osin. Ane bila tarik kosit di sini. Staring ba? Staring. Bukan sakit. Staring biasa ba? Wah, jangan main sana. Wah, wow, ada semut tu. Wah, lari sana ada semut. Sapu, sapu. Hmm? Ini kau sih. Sapu kau, kasihan kau. Telu kok kopi guys. Empat. Tak nak motor ni dah tiba nana.